Right, Mena. Enam. Awar tuna. Didas visi tuna. Mata kena Juni, nama ya segera ada. Mata kena guru ayah na. Sudah ada apa kita harus sambil tidak ada apa ini sa. Jadi na dorang kah sambil khatu bilang gula. Berani pola bumi, mana dah dah hilang semua. Awar tuna itu awar dekai. Awar tuna itu awar dekai. Mungkin dekai macam. Awar tuna itu awar dekai. Mana? Aji tay mungkin dekai na aji tay ya. Mana hilang langsung mungkin dah dah ayah mana na. Awar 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 tuna. Mana? Dawar, dawar, dawar dekai. Dawar tu nih dawar dekai. Mena rupiah dah dah hai. Rupiah dah dah. Jangan rupiah dah dah. Agar pala dulu hati ya. Tanah mana pun. Oke, mulu kali. Mena. Rupiah. Budak kai kian deh mampuri kian deh mulu kian deh. Namu sarai mana. Mena. Sama sebudala. Rupiah. Hatta das desiai. Pala dulu hati ya. Rubial, hatta das desi ay, palat ruwat dia. Adi orang adi tu pulang ke dia ni tak? Mena orang tu mena orang tu gay, mana lagi bahai, bahai, ikat kiu kau mesti nama, bahai, hatarai, dahatahai, hatarai, tunai, tunai, dahatahai, tunai, dekai, dekai, ekai, nanti kau nak belasih, mena video nak ekai, kan masa nak budiak. Mena rupiah dah dah, dia na eh, kalau tu kalau mana ni ba, mena bidur na dah dah, mena bidur na, tung dah dah, naya macam ni na, ini mangi vidya ba, mat bayi ni ba, ini mangi vidya, mau rupiah la, kau rupiah dekat kau la, matara iya na ni, tamat mam, hatu meti gay gay ni, tamat bayi sikit le iya na, mau hoye bu salli, hamba dah la, kahwi samadhi samaga, biar lagi anas tanah lada dulu na cari dia, mena bidur na, tung. Tung, tung, eh, mana, dah dah, mana bidur na, tung ya, berai was, hati hati dalam tu. Hari ini kita tali aja macam ni, kita tangga lebar kita mana, ya, luar lagi. Sudi, hari ini mana, ada ringan, siang, dengan mana brand lagi, ada ringan, mau cuti ke mana, mana lagi cuti ke mana, Roshan, ini kau beli kan? Oya tengno, na hari ini, mau sudi, mana sahaja ni kan? Ini kita ke sudi, ya, terima. Tak tahu ni dunia macam tu, dengan hari hati hari kena, hidup rasa makanan, hangga masa hari erdi ana kapul dek askam nasi, hamadi mas hari ro guru hadal tu nasi ni apa cipe nuwi, panah dek na bulan buta lain no, ini nevi ni pin dek ni, hadal tu ni korang kisudi abe aji tay kita kena ada, sahaja dek na hadal tu ni hadiri, ini mekado tu ni sahaja tu rasa korang kisudi, aji tay korang kisudi, awat nawat mekado tu ni hadal tu ni kisudi, lugu kemat tu noya hadal tu ni kisudi, kerana gila lagi raksa abe apa mekado tu goi tan bandel ni ada. Siro di masa harap kahar masa har dekaya. Dirine asyirwa di dewi yang kerengke berani. Helma bel Muhammad dinar balai bin orang kerupat nama bi asyikan orang mikado dekule. Madai. Helma bel asyikan apa dek kau tu mian hadu arti kerana asyikan apa dia. Jadi na. Uga deh deh ni. Ate mengat deh. Aniware. Paradu nade. Asyiknya. Ajar kereng. Aniware. Uga deh deh ni. Satu ring. Berangkis suri. Jadi na. Ganu ko peraturan tiu ya, hari ke na, hari, odin right, medina tu dina kerana, mana, hari, mana, papa sera peraturan ke na tu sali, peraturan tiu, mana kantu bilang kalau pola bumi ya, hatta das desi ya, mana, madura kerana mesian kodala, dunia kemana, hadu odin kisudi, mana asal asal mereka kantu tiu ni, dunia daya. Hai korang kisudi, kisudi, selamat malam kalau tengok keluar. Jaya bagi nahdul di pradana kerana bom kisudi.